jalan sampai Arena Seremban. Terlalu ramai fighter. Saya nak ke depan jap. Jadi aku depan jap. Saya jumpa apek saya kan. Dia bawa anak keluar malam tu. Belakang lah, berpelak besar sangat lah. Macam-macam ada. Tak, mesti sekarang ni masalah benda ni patah tau. Tak tahu macam mana nak repair. Ada-ada macam ni pergi kedai botol garas tu adalah benda ni nak tukar. Kalau tak pisang ni. Ni dah kenapa ni, teruk sangat ni. Saya selamba yang pakai kain. Saya pergi isi minyak jap. Siap-siap.
selalu tak ramai orang. So that's why saya pilih untuk isi minyak kat situ. Sebab tak ramai orang. Nanti tak adalah gelang kabut. Nanti tak ada gelang kabut nak isi minyak. Kita isi awal-awal, lagi balik biar dia orang gelang kabut. Sekejap. 4 ringgit. Kau ada cash tak? Cash. Aku nak 4 ringgit. Ha. Nanti lagi kira. The yellow. Dua dua kuning. Tambah lo. Daripada Temerloh ni, daripada KL. Saya pakai tank Rapido, tank besar. So saya isi penuh, top up dalam RM3, RM4 je. Lepas tu dah boleh balik Ceras lah, daripada Seremban. Full tank pergi balik boleh je. Eh, dapat coklat. Aku dapat coklat. Alhak, kalau bawa dia pergi ride, dia kenyang je. Orang bagi je makan. Singgah je mana-mana orang bagi makan. Botol atas. Oh, minyak breknya tu? Haa. Tak ada lah.
mata. Bisa. Tanya dia dia pun tak ada. Apa? YouTube. Mata. Tak ada. Penuh dah jelai weh. Rumah. Cepat dulu ah. Alright. Okay. Hello. Ready, eh, nak ke? Table. Okay. Ah, okay. Right. Ui, ramai ni. Ni ramai sangat ni. Baik, so lah. Itu mana? Ha? Menit, abang. Mana kuning? Boleh, boleh. Boleh. Minyak, abang. Boleh, bang. Bang. Siap. Apa ni bahan yang OTD ya? Ah, kita lawan. Kita lawan waktu ni. Lag. Okey, cut nama. Ni petik kau. Ada tak pakai? Sampai-sampai Uncle sendiri buat air. Ah, Uncle sendiri buat air. Ini baru rempit. OTD. OTD eh. Macam ni. Macam gini OTD eh. OTD buat air. Ah. Elai. Lepas bodoh ni, kau buat apa dah? Hah? Bodoh lah. Segan bodoh. Lepas berhenti main motor. Saya teruskan main bidang game. Main game. Ha, PUBG. So apa plan next tahun 2022? 2022 saya nak keluar kereta dulu sebijik. Lepas tu insya-Allah lah comeback nanti. 5S. Ha. Saya akan pastikan motor saya sebelah Hakim Sofa. Oi. So ni ah. Lama. Asal. Asal. Gambar channel bukan lebih start.
Okay, alright guys. So dah sampai dekat Anggerit. Kau nak tengok tak apa yang budak-budak rempit dekat sini? Tengok sekali. Itulah yang budak-budak rempit ada. Tak sama kan macam budak-budak OTD ada kan? Nampak? Lain kan? Ini barang-barang rempit. Ini barang-barang rempit. Ini motor bangki. Motor bangki. Sebelah ni saya punya. Kalau kau nak tengok barang-barang rempit, ada beribu-ribu orang. Uncle. Nampak? Itu Uncle Red. Korang tak kenal bos rempit kan? Itu CEO rempit. The real rempit 100%. Rempit is a boss lah bro. Right. So malam minggu kat sini memang tak sama lah macam budak-budak OOTD kan. Budak-budak OOTD lepak mall. Kita tak lepak mall. Kita lepak kedai Melayu. Support Melayu-Melayu punya kedai kan. Tak nak lah tunjuk apa barang yang rempit pakai, harga berapa-berapa. Tak nak tunjuk. Nanti orang cakap kita belagak. Tapi tak belagak. Kedai belakang ni satu barang paling murah lah 300 kan. Tak banyak kan. Sikit je. So jadi aku tunjuk korang apa yang ada dekat Anggerit. Macam-macam lah ada dekat Anggerit. Uncle pergi uncle. Aku nak cakap apa? Ramai-ramai ni aku nak cakap apa? Oh, terima kasih apa? Semua. Rempit bos. Rempit bawa anak bos. Bawa anak. Alright. So tengok apa yang shock malam ni. Let's go. Dah pukul 12 lebih. Kita tak balik lagi sebab kita nak racing. So kat sini ada Gadis Fly. Gadis Fly. Bos kan? Bos Gadis Fly. Dahlia bos Gadis Fly. So kau tengok budak-budak dia ramai doh. Budak-budak ada. Tak ramai pun jangan hati. Paling handsome memang aku seorang adalah laki kat sini. Memang tak dapat cek makan. Takkan dapat cek makan punya. Kalau dengan aku memang tak dapat cek makan. Pakai kain je lah kan. Pakai kain pun awet usha-usha agak. So kau nak tengok apa? Racing-racing lah. Racing-racing nanti balik lah. Ciao lah.